Sebuah kapal Malaysia Polaris berlanggar dengan kapal pengangkut pukal berdaftar di Greece MV Piraeus di perairan Malaysia pada 2.28 petang tadi. Menurut kenyataan Kementerian Luar, kapal Piraeus itu didapati memasuki kawasan perairan Johor Bahru pada jam 2 suku petang dan dalam pelayaran dari Singapura ke hentian seterusnya di Pelabuhan Tanjung Pelepas. Tiada sebarang kecederaan atau tumpahan minyak yang berlaku daripada pelanggaran tersebut. Dan insiden itu bagaimanapun tidak menghalang aliran lalu lintas kapal di perairan tersebut. Jabatan Laut Malaysia MARDEP telah menahan kapal dan kru kapal Piraeus tersebut bagi tujuan siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 334-1 Ordinan Perkapalan Malaysia 1952.